Nama saya Silvena Anak Jimmy dari kelas 5 PSMP Matematik 1. Pada hari ini saya akan menjalankan satu kembara hutan bagi memenuhi tugasan MPU 3112 Bina Insan Guru. Oke, dalam tugasan ini saya akan menjalankan satu kembara hutan di mana saya perlu dari spesies tumbuhan, flora dan fauna sebagai aktiviti kembara saya pada hari ini. Saya menjalankan kembara hutan ini adalah di sebuah kebun tebial milik keluarga saya. Si tempat ini adalah terletak di Julau Sarawak. Saya akan tunjukkan tempat ini. Oke, di sini ada sungai. Ada satu titik kecil yang digunakan dari seberang sana untuk pergi ke sini. Saya sekarang di titik kembara hutan ini saya telah menyediakan barang selengkap yang mungkin untuk saya menjalankan titik kembara hutan. Cukup perlengkapan barang-barang keperluan yang saya bawa untuk kembara hutan ini setelah simpan di dalam satu bag ini. Oke, sekarang saya akan tunjukkan barang-barang keperluan yang telah saya bawa. Merupakan titik permulaan saya bagi aktiviti kembara hutan pada hari ini. Oke, sebelum itu saya akan memastikan saya berada pada titik pada utara, akan mengira bearing ke arah pokok yang akan saya akan di dalam aktiviti kembara ini. Sekarang kita telah sampai pada pokok yang pertama, yaitu pokok keranji. Keranji ini menghasilkan buah secara suku, yaitu bijinya adalah berwarna hitam dan isinya berbuah manis. Oke, pokok keranji ini akan berbuah selama setahun sekali ataupun setahun 2 kali mengikut musim. Oke, sini saya tunjukkan. Oke, pokok ini sangat tinggi dan saya telah tanya ibu saya. Oke, pokok ini telah berusia selama 25 tahun. Oke, boleh lihatlah dia punya sal sini dan dia punya ketinggian. Oke, ini adalah pokok yang telah hidup selama lebih 25 tahun. Oke, setelah berjalan sebanyak 10 langkah dari titik permulaan tadi ke sini. Oke, bearingnya adalah sebanyak 30 derajat ke utara. Sekarang saya akan mencari flora yang kedua. Setelah mengira langkah dari pokok 1 ke pokok 2 setelah berjalan sebanyak 11 langkah. Oke, untuk pokok ini namanya ialah pokok durian. 20 tahun tapi masih kurang memasan karena belum berbuah lagi. Oke, pokok ini masih muda. Oke, sudah tanya kepada nenek saya di mana pokok ini dia belum mengeluarkan buah lagi sebab dia masih muda. Oke, ataupun dia ada masalah dengan dia punya kesuburan. Lagipun tanah ini dia tebial dan tidak terjaga. Jadi ini adalah salah satu faktor kenapa pokok ini dia masih belum berbuah lagi. Saya akan bergerak mencari pokok yang ketiga. Setelah sampai ke lokasi pokok yang ketiga, bearing adalah 30 derajat, langkah adalah sebanyak 14 langkah. Oke, pokok ini dinamakan sebagai pokok langsat. Ini istimewa karena setiap tahun pokok ini mesti akan berbuah, dia akan mengeluarkan buah. Oke, buat masa sekarang pokok ini dia masih belum berbunga, maksudnya dia belum berbuah lagi. Jika pokok ini berbunga, dia akan dalam masa 2-3 minggu selepas itu pokok ini akan mengeluarkan buah langsat yang sangat enak, manis. Oke, pokok yang keempat itu saya akan bergerak ke sana. Sekarang kita telah sampai pada pokok yang keempat. Pokok yang keempat ini dinamakan sebagai buah tampoy ataupun dalam bahasa Iban yang dipanggil sebagai buah puak. Juga sangat bermakna karena pada setiap tahun dia akan pasti mengeluarkan buah yang sangat manis. Oke, buahnya adalah berwarna oranye sebesar buah manggis, tapi kulitnya berwarna oranye. Oke, isinya berwarna putih. Dan bijinya kadang-kala besar, kadang-kala kecil.
pada hari ini pokok ini masih kukuh, masih lagi mengeluarkan buah, di mana akarnya sangat sehat. Oke, dia telah ditanam pada lereng bukit, dan apabila hujan, air mengalir, dan dia sampai dekat sini, dia mendapat air yang secukupnya. Di sebelah sana adalah sungai. Tanah ini dikelilingi oleh sungai, jadi bila telah mendapat sumber ataupun saluran air yang tercukupi. Oke, ini menjadikan faktor pokok ini bertahan dan menghasilkan buah hingga ke hari ini. Ke sana. Kita telah berada pada pokok yang kelima, yaitu dinamakan sebagai pokok rambai. Oke, sini saya tunjukkan. Oke, pokok ini sangat tinggi. Oke, sekarang pokok ini dia sedang berbunga. Oke, berbunga. Oke, boleh nampak tak yang putih-putih tu? Oke, bunga dia sedang gugur. Dimana bila bunga dia sedang gugur, nanti dalam masa 2-3 minggu dia akan mengeluarkan buah. Oke, sangat tinggi ya. Pokok ni juga telah ditanam lama, selama lebih kurang 30 lebih tahun. Oke, tu sebelum saya lahir lagi. Oke, tanah ni pun dah dibeli sebelum saya lahir lagi, dan ibu bapa setelah menanam pokok rambai ni dekat tanah ni. Oke, pokok ni sangat sehat sebab dia berbuah. Buah dia biasanya dia lebih kurang seperti buah langsat, tetapi dia punya kulit lebih lekat pada isi tersebut. Akan teruskan kita punya kembara hutan untuk naik ke atas bukit sana. Oke, di sini setelah menjumpai spesies yang sangat unik semasa saya sedang mendaki, saya sedang naik bukit ni. Ini satu spesies flora yang sangat unik bagi saya. Di sini saya akan tunjukkan. Ini saya jumpai semasa saya mendaki tadi. Bukit yang saya cakap tu. Oke, ini kita tengok dia punya warna oranye kan, warna jingga. Ini spesies ini. Oke, saya tak pasti apa nama kulat ni, tapi dia adalah sejenis kulat yang tumbuh liar dekat hutan. Oke, tapi warna dia sangat menarik. Oke, dia terang. Oke, saya suka warna dia. Adalah checkpoint yang ke-6. Oke, di sebelah sana kita dapat lihat ini adalah dia sekarang berada dekat lereng bukit. Oke, di sana adalah anak sungai yang mengelilingi tanah ini. Oke, kawasan kebun ni. Oke, itu adalah anak sungai. Oke, dia tak berapa jelas sebab ini pun dah lama terbiar kan. Oke, tapi ini sangat bahaya. Ini adalah lereng bukit. Oke, setelah menjumpai satu pokok, oke, dan setelah mengira bearing pokok ini dari tempat kulat liar tadi, bearingnya adalah sebanyak sekarang akan bergerak ke sana checkpoint yang ke-7. Pokok ini adalah pokok mengkudu. Buat masa sekarang dia belum keluarkan buah lagi. Lagipun ni tanah ni terbiar dan tidak berapa diuruskan. Oke, jadi dia punya pertumbuhan pun mungkin sangat slow. Tak ada terbiar, tak ada orang tempat semua rumput kan sekitar dia. Buah dia berwarna hijau, dan dalam buah tersebut pada kulit dia ada mata-mata lah. Dia macam buah stroberi, dia ada mata-mata biji-biji dekat luar kan. Oke, sama juga dengan pokok mengkudu ni. Biasanya buah dia besar ni, mentah dia warna hijau, bila dia betul-betul masak dia akan warna kuning. Oke, ini adalah pokok mengkudu. Sekarang kita akan turun bukit ke arah ke bawah sana. Oke, sebelum itu kita akan kira dulu bearing untuk pergi ke arah sana. Ini satu jenis flora. Setelah berjalan sebanyak 11 langkah dari checkpoint yang ke-7 hingga ke checkpoint yang ke-8. Oke, setelah menjumpai pakis, ataupun dalam bahasa Inggrisnya ialah firm. Oke, dekat sini kita boleh dapat banyak pakis. Oke, ini adalah
Oke, nak cerita pasal keunikan firm ni. Dia bukan keunikan, tapi cara dia hidup. Biasanya dia akan hidup pada sekitar pokok-pokok lah macam ni. Kan, dia tinggal sekitar pokok, keliling pokok. Sebab dia nak ambil nutrien daripada pokok lain. Sebab dia adalah sejenis tumbuhan liar. Ini adalah sedikit pasal firm. Bisa jumpa dan saya ambil sebagai checkpoint yang ke-8 di dalam kembara hutan ini. Okey, bagi checkpoint yang ke-9, kita akan pergi ke atas sana. Kita akan naik bukit sekali lagi. Lepas kita naik, kita turun. Sekarang kita naik lagi ke bukit ke hadapan saya. Okey, saya akan kira dulu bearing ke arah pokok tersebut. Kita akan naik ke atas, naik ke bukit tersebut untuk menuju ke destinasi kita, checkpoint yang ke-9. Setelah sampai pada checkpoint yang ke-9, pokok yang ke-9 ini dinamakan sebagai pokok buan ataupun sempoi. Kalau tidak silap, saya nanti akan betulkan dalam kataan bawah sini lah. Kalau ini dipanggil sebagai sempoi. Oke, tapi biasanya dekat tempat sini orang akan panggil sebagai pokok buan. Oke, pokok buan ini digunakan untuk kita balut makanan seperti daging. Oke, lepas kita balut daging tuh kita boleh bakar di atas apa saja. Dia digunakan seperti ini, seperti orang guna pokok pisang kan untuk kita masak. Tapi gitu juga dengan pokok buan, kita juga guna untuk memasak. Kita cuci dulu lah daun ni. Lepas tu kita letak ikan di atas daun ni. Kita balut ikan pakai daun ni. Dan kemudian kita balut sekali lagi pakai aluminium foil. Lepas tu bakar dia guna api. Okey, inilah kegunaan pokok buan. Sebelum tu, okey, saya akan bagi tahu langkah untuk saya naik ke atas ini adalah sebanyak 40 langkah. Ya, sekarang saya berada dekat atas bukit untuk pergi ke pokok ni. Okey. Baiklah, tadi setelah mengira langkah dari checkpoint ke-9 hingga ke checkpoint yang ke-10 di sini, setelah turun bukit, setelah menjumpai satu spesies tumbuhan yang sangat unik, tapi biasanya kalau masyarakat kami, kaum Iban, kami akan makan buah, kami akan dijadikan daun ini sebagai makanan kami. Dia menjadi sayur hutan lah, kita panggil dia sebagai sayur hutan. Oke, bearing saya dari poin yang ke-10 tadi. Di sana setelah mengukur adalah sebanyak 227 dari arah utara. Oke, dan sekarang setelah sampai ke sini dan saya telah mengira langkah adalah sebanyak 42 langkah. Sangat jauh, nggak benar lah sekarang. Oke, tapi tak sia-sia. Sekarang saya akan tunjukkan kok ini. Oke, kok ini ingin saya tunjukkan. Ini kita panggil sebagai daun sabong. Kalau dekat Sarawak kita panggil sebagai daun sabong. Oke. Biasanya daun sabong ini akan menjadi sayur hutan. Oke, kita bahagian yang lembut. Oke, seperti ini bahagian yang lembut. Yang keras ini dia dah tua, jadi dia tak boleh simpan dalam masakan lah. Kita boleh masak dengan macam biasalah, dengan masakan daging, ikan, ayam. Oke, kita gunakan ni. Oke, saya jumpa lagi satu lagi, dia punya pucuk daun sabong. Oke, ini adalah daun sabong. Baiklah, aktiviti kembara hutan setelah selesai berakhir pada titik yang ke-10 ataupun checkpoint yang ke-10. Kita berakhir dengan daun sabong. Oke, setelah menjumpai pelbagai jenis flora. Sebelum saya bergerak ke checkpoint yang pada permulaan tadi, yang mula-mula tadi, sama sekali saya ingin mengatakan bahwa sangat tenang. Ya, sangat tenang. Yang kedua, saya sangat gembira karena hari ini saya lakukan kegiatan seperti sekarang. Oke, pada biasanya dalam 7 hari itu seminggu saya sudah melihat online, kereta, gadget, handphone, telepon, TV, cerita, semua benda yang berasal dari teknologi. Tapi pada hari ini saya telah sekeliling saya kat sini dalam bonca, coklat. Biarlah warna alam semua jadi. Saya syukur kerana saya telah melakukan kemacetan hari ini. Di samping untuk menyelesaikan tugasan bidang cemburu kembara. Sampai di sini saja. Nanti selepas kembara hutan ini saya akan melukis peta ini hasil pada aktiviti kembara pada hari ini. Saya akan tunjukkan pada akhir video ini. Oke, selamat tinggal.